Reha dengar tak suara saya? Dengar ada. Okay. Jom kita start. Alright, Assalamualaikum and good morning H5. So today is our our final lecture for this semester. So we are going to continue with the revision set. Okay, last time we habis dah part A of set 2. Now let's move on. Okay, saya memang tak pilih untuk bincang yang susah tu sebab saya faham mungkin ada yang nak tanya tapi dia tak sempat nak tanya. So nanti boleh rujuk balik dekat video ni bila awak buat revision set tu lah. Okay, so this is more to working. Kalau setakat nak tahu jawapan dia apa A, B, C, D ke saya dah bagi tahu kan. So sekarang kan kita nak tengok how to actually do the question. And last night juga, no, this morning saya ada hantar solution untuk soalan yang quiz Google Classroom tu. Quiz untuk topik 9 dengan quiz untuk topik 10 because I understand that topik 10 punya soalan tu mungkin awak perlukan lebih banyak masa ataupun lebih banyak working yang awak tak faham. So saya bagi siap-siap working tu. So tengok dulu kalau ada yang tak faham. So sekarang ni more to self study. So saya memang harapkan awak punya self study sahaja. Because I cannot go and see and ask and check what you are doing, whether you do the revision or not, whether your study method is correct or not. I cannot, actually see you that way, check you that way. So it's more like a self-study. So please discipline yourself. And please be a responsible adult lah, because be a responsible student.
Okay. So your self-discipline is very important untuk seminggu dua ni. Okay. Tak lama dah, next week next week. I'm not talking about next 2 weeks ke, next month ke, next year ke, tak. I'm talking about next week. Sebab hari Khamis depan lah kita punya first exam untuk mathematics. Okay, so please get yourself together. Please get yourself ready. Okay, compose yourself. Jangan panic. Study all the revision set ni. Okay, so Teha ada ke? Ambil macam biasalah. Ambil dulu pagi ni kan. Sementara tunggu view tu. Okay, dah 30 orang. Tak apa, kita start je lah. Okay, boleh Teha? Boleh, madam. Okay, so let's start question 11 kan. Hari tu kita dah stop question 10 tu tak? Okay, so the question said find the modulus and argument of z if z is equals to z2 over z1. So z2 over z1 meaning that we have actually I minus 1 over 1 plus I. Okay, so pasal awak pendarab dengan conjugate dia. So conjugate dia kat sini adalah 1 minus I over 1 minus I. Okay, kenapa kita tak conjugatekan yang atas? Sebab kita nak yang bawah ni dia tak ada I dah. Okay, so bila kita buat macam ni, A plus B, A minus B, yang denominator dia akan jadi A minus A squared minus B squared, which mean 1 squared minus I squared. Macam tu. Okay, so kat atas dia bila kita expand kita akan dapat I minus I squared minus 1 plus I. Okay, and then simplify lah yang dekat atas tu kita akan dapat I squared is positive 1 minus 1 cancel off I plus I is I plus I is 2I over 1 minus I squared is negative 1 negative jadi positive. Okay, so kita dapat over 2. So the answer is I. So soalan tanya modulus and argument. So bila kita ada I, Z kita adalah I. So ni pun ramai yang tanya kan masa UPS hari tu. Z equals to I kat mana cikgu? Okay, dia tak ada real part. Real part dia kosong. Dia ada imaginary part dia sahaja. So real part kosong maksudnya dekat 0 lah. Imaginary part 1. Okay, I kat situ. So tak perlulah awak nak buat formula untuk argument tu sebab kita dah nampak terang-terang kat sini. Dia berada dekat atas paksi Y ni. Meaning that kita tahu kat sini dia punya angle adalah 90 degrees ataupun dalam topik 1 ni kita panggil angle dia sebagai argument. Untuk Z adalah pi over 2. So kat mana jawapan yang pi over 2 ini dia. Okay, so modulus adalah 1. So jawapan dia adalah B, right. So that is for question 11. And next one. Find the value of X. So yang ni senang je, semua orang pun boleh buat. So kita cuma compare kan real dengan real, imaginary dengan imaginary. You get 3y minus 2 equals to 0, y equals to 2 over 3. 7 minus 2x equals to 0, x equals to 7 over 2. Okay, so the answer is A. Okay, yang ni dia cuma bagi awak macam perangkap dekat jawapan je lah. Lebih kurang sama je jawapan dia. Okay, which of the following steps are the correct way to solve the equation? Okay, so ni adalah square root, cert plus cert. So bila kita nak hilangkan cert ni, yes, kita akan square both side. Tapi bila kita square both side, dia takkan hilang macam tu sahaja. Oh ni hilang jadi 2x plus 3. Yang tu jadi x minus 2. Salah ya, salah. Kita tak boleh suka hati hilangkan square root dia macam ni sebab ada tanda plus kat sini. Mana boleh kita langgar tanda plus ni? Okay, tak boleh. So, siapa yang ambil dia jawapan dia sebagai B ni, salah. Tapi ramai orang yang ambil jawapan B ni sebagai dia punya step
So, ini soalan senang je. What is the following step? So, cara dia adalah kita boleh bawa je salah satu yang ada set tu pergi sebelah sebab dia tak mau padam pula. Kenapa dia tak mau padam? Okay, kita akan bawa salah satu set ni pergi sebelah sebab itu yang akan menjadikan kita punya set tu akan hilang dia punya set bila kita kuasa duakan. So let's say kita ada macam ni lah. 2x plus 3 equals to 4 minus x minus 2 macam tu. So bila kita square root kan, bila kita squarekan dia barulah set ni boleh hilang. Dah tak ada tambah kat sini. Tapi yang ni je tak jadi 4 minus x minus 2 tak. Dia tak jadi macam tu sebab ada tanda tolak ni. Again tak boleh macam tu. So memang kena expand dia. Expand. Okay, so kat sini bila saya square root kan, bila saya square kan, square root ni dia akan dapat 2x plus 3. Okay, yang ni bila kita kembangkan, kita akan dapat 16 minus 8 square root x minus 2 plus x minus 2. Macam tu. So, boleh kita susun balik sebab jawapan ni tak ada yang equivalent lagi dengan yang kita punya ni. So, kita boleh susun balik. Tapi 8 ni macam dah nampak dah ada sinar-sinar kat sini. So, 8 x minus 2 is equal to 16 minus 2 is 14 plus x minus 3 minus 2x. So, you dapat 11 tolak x. So, 8. So, kita tengok kat sini betul lah 11 tolak x. Dan sebelah dia adalah 8 square root x minus 2. So, the answer is C. Okay, maksudnya dia bukannya minta sampai jawapan akhir x sama dengan apa, tak. Dia minta step yang seterusnya. So, buat je macam biasa. Okay, which of the following statement is correct for inequality? Okay, ni absolute inequality ya. So, kita tengok apa yang kita boleh buat dengan soalan ni. So, nak tak nak kita kena selesaikan dia sebab kat sini adalah jawapan kepada inequality ni. Okay, 3x plus 1. Cara dia adalah kita tak nak ada yang tak ada modulus dengan yang ada modulus ni bercampur. So, saya bawa 7 ni pergi sebelah. So, kita akan dapat negative 7 jadi positive 7 minus 1 is 6. So, x plus 1 is more than, okay, 2 macam tu. Okay, sekarang ni kita bolehlah buat dia 1 x plus 1 more than or equals to 2. Or, sebab dia greater kan, greater. Lagi 1 x plus 1 less than or equals to negative 2. So, x is more than negative 1 and x less than negative 3. So, kat mana jawapan dia? Kita akan tengok. The answer is C. So, daripada situ sahaja. Okay, Teha okey lagi? Kita masih lagi dalam topik 2. Okay, so saya kata bila nak solve kan inequality ni, kita mesti letak kita mesti letak semua dekat sebelah supaya yang belah kanan ni, the right hand side sama dengan kosong. Okay, and yang belah kiri ni kita mesti simplify dia jadi seketul. So kat sini dah tak ada apa-apa nak simplify. So kita boleh terus buat dia punya table of sign. So boleh terus buat table of sign dia. So table of sign kita tengok critical value kat sini kita ada 0 dengan 2. So pun bolehlah buat table of sign 0. Kalau yang tak ingat buat table of sign, tengok baik-baik macam mana saya buat table of sign. So dekat belah atas ni adalah 0 to, of course lah, infinity dengan negative infinity dekat situ. Okay, so kat sini belah yang kolom dia ni akan jadi negative for x and then x minus 2 squared. Okay, x minus 2 squared, nombor yang kita kuasa duakan, tak kisahlah awak letaklah nombor berapa pun dekat x ni, dia tetap akan jadi positif. Macam tu. Tapi x minus 2 critical value dia 2. Kat sini ada equal kan?
Tapi kita letak dia sebagai open circle. Tak boleh letak then circle sebab dia adalah denominator. So tolong hati-hati bila buat table of sign. Nampak macam mudah tapi tolong hati-hati. Okay, negative 4x ni pula ada equal. So negative 4x critical value dia adalah kosong. So macam ni. So sebelum negatif selepas positif. Itu kalau biasa. Tapi sebab sekarang ni depan x ni ada negatif. So dia jadi terbalik kod. So sebelum positif selepas negatif. Like that. Alright. So that's it. Kita pun cari hasil dia. Okay. So the answer yang kita nak less than 0. So less than 0 would be here and here. Tapi kita tak boleh kata 0 to infinity. Tak boleh. Kenapa? Sebab jawapan kita ni tersekat dekat 2. Nampak tak dekat 2 ni? Tak ada. Tak ada value lah sebabnya dia not included. Tak boleh 2. Sebab kalau awak letak 2 dalam kita punya function ni, dia akan jadi undefined lah. 2 minus 2 is 0. Tak boleh Tak boleh. Math error gitu. So tak boleh ada 0 to infinity. So dia mesti di antara 0 to 2 dengan 2 ke infinity. Inilah maksudnya 2 ke infinity. Lepas tu 0, 2. Okay. Bezanya yang ni dia tak tulis dalam interval form. Tulis dalam bentuk solution set yang ada X ni. Okay, pun sama juga. So baca betul-betul yang mana satu jawapan kita. Kadang-kadang buat table of sign dah betul lah. Tapi masa nak pilih jawapan tu salah. Rugilah kat situ. Okay, so 5 soalan tadi. Soalan topik 2. Okay, kita tengok pula ni topik 2 pula. Topik 1 dan topik 2, 5 soalan tadi. So, kita tengok ini daripada topik 5. So, topik 5 akan ada 5 soalan dekat dalam section B ni. Kalau kita tengok yang solution set ni lah. So, lebih kurang begitulah dia punya pembahagian soalan dia. So, ini adalah function yang melibatkan ln dengan exponential. Determine which of the following is true. F, X and G, I, X are inverse of each other. So, macam mana dia nak tahu inverse of each other ke tidak? Kita kena buat composite function ni. Kita kena buat F of G dia dapat tak sama dengan X. Kalau jawapan dia adalah X, maksudnya diorang ni adalah inverse of each other. Atau awak juga boleh dengan cara awak inversekan lah diorang ni. Y equals to ln X plus 1. Lepas tu macam mana nak hilangkan ln ni? Kita exponentialkan both side. E Y is equals to E ln X plus 1. So kita pun dapat E dengan ln boleh potong. E Y adalah X plus 1. So X equals to E Y minus 1. So kita punya, if this is your Y, dia punya Y inverse adalah E X minus 1. So minus 1 tu dekat atas ke dekat bawah? So yang kita dapat ni dekat bawah. Tapi yang dia bagi tu dekat atas. So dia bukanlah inverse kepada ni. GX ni bukanlah inverse kepada Y kita. Sebab Y inverse dia adalah EX minus 1 dekat bawah ya. Okey. Itu satu cara untuk kita tahu sama ada dia inverse of each other ke tidak. Okay, so satu ni dah salah. Bila satu dah salah, semua jawapan yang ada satu kita potong. So dua ni confirm betul lah. Dua-dua jawapan ni ada. So sama ada 2 only ataupun 2 and 3. So kita tengok the range of GX is 0 to infinity. GX, range dia. Betul tak 0 to infinity? Jawapan dia. Betul ke salah Teha? Okay, kita tengok GX punya graph macam mana. E X minus 1. Okay. So dekat sini kita boleh cari dia punya, ingat, dia mesti graph tu dia tak sentuh dekat kosong. Tapi dia menghampiri kosong. Ni kan plus 0 kan. So dia punya horizontal asymptote kat sini. Horizontal asymptote dia adalah Y equals to 0. So adakah range dia kena dekat kosong? Jawapan dia tidak. Range dia adalah, range untuk G adalah 0 to infinity. So 3 ni pun salah. So jawapan dia 2 only.
Okey, so itu adalah soalan pertama daripada topik 5. Okey, boleh follow lagi yang di YouTube. Alright, next one kita tengok the function. Okay, kalau tadi exponential dengan logarithm, sekarang kita ada quadratic dengan square root function. The function f and g are defined as fx and gx, which statement is incorrect. Okay, fx is a one-to-one function. So graph fx equals to x squared. Ni pada asalnya graf dia macam ni. Okay, tapi sebab kita nak x more than 0 sahaja, so graf dia akan jadi macam ni sajalah. So macam mana nak tahu dia one to one function, kita boleh guna horizontal line test. Nampak? Oh, ada satu sahaja. So betul lah. Kalau dia yang graf asal tadi, dia bukan one to one function. Dengar elok-elok, kalau dia graf asal yang ada belah sini ni, dia bukan one to one function. Tapi sebab dia sebelah sahaja, so dia adalah one to one function. So this statement is correct. Okay. So kita tengok yang seterusnya pula. F of G dengan G of F. Okay, F of G. So F of G adalah F. Tapi kita tak nak X squared. Kita nak G yang squared. Bunyi apa tu? Okay. Okay, buat perlahan-lahan je. Kita ada square root of X. Apa benda yang bunyi ni? Square root of X minus 1. Kita squarekan dia. So jawapan dia adalah X minus 1. Okay, so betul lah F of G. How about G of F lah? G of F. G of F dalam dia kita nak instead of X minus 1, dia akan jadi X squared minus 1. So bila kita masukkan negatif 2, 4 tolak 1, kita dapat set 3 betul. So jawapan yang salah adalah B. Okay, macam mana nak tahu jawapan yang salah adalah B? Satu, sebab semua lain dah betul. Okay, dan satu lagi, kita boleh check dia punya G inverse. So kita ada Y equals to square root X minus 1. Okay, Y squared equals to X minus 1. X equals to Y squared plus 1. So maksudnya G inverse X adalah X squared plus 1. Okay. Tapi range dia bukan 0 to infinity sebab kat sini open, dia sepatutnya close. So yang ni adalah salah walaupun dia punya G inverse ni betul. Okay. Soalan nombor 17. Okay, soalan nombor 18. Okay, masih lagi dalam soalan function and graph. Sebab saya kata function and graph tadi ada lebih kurang 5 soalan. A function fx is defined as find the inverse function. So yang ni buat sahaja inverse function macam biasa. Y equals to 3 minus ln 4 minus x. Okay, 2 tu boleh bawa pergi sini. So kita nak jadikan x sama dengan apa kan? So ln x. Teha okey lagi ke? Ada lagi tak dengan saya? Ada. Okay. 3 minus 2y. So kita nak dapatkan x sama dengan apa kan? Sebab kita nak cari dia punya inverse function. So kita pun kena hilangkan ln ni lah. Sebab kita nak tahu, kita tak nak ada ln ni. Kita nak x sama dengan apa. So cara nak hilangkan ln, kita eksponenkan both side. So kita dapat 4 minus x equals to e to the power of 3 minus 2y. Kalau ada saya ada salah kira, Teha bagi tahu. So x equals to 4 minus e to the power of 3 minus 2y. So ni adalah kita punya f inverse. So f inverse x is equals to 4 minus e to the power of 3 minus x. 2x.
3 minus 2x. 3 minus 2x. Betul? Salah. Salah. 4 minus. So jawapan dia adalah C. Okey, seterusnya. Satu lagi, dua lagi soalan. Function and graph. Copy file. The function G is defined by Gx equals to where find G inverse X. Okay, dia memang suka tanya G inverse sebab yang composite apa semua tu dia dah tanya dalam UPS hari tu. So yang ni inverse ni dia tak tanya lagi banyak dalam UPS hari tu. So dekat sini memang dia akan tanya pasal exponential dengan logarithm dan juga inverse graph. So kita dah tahu dah soalan apa yang keluar. Memang sama je macam revision set ni lebih kurang. Okay, so G inverse X Y equals to X minus 1 squared plus 2. So kita carilah X kita sama dengan apa? Y minus 2 sama dengan X minus 1 squared. Okay, so saya buat banyak-banyak inverse hari ni. Kalau sebelum ni ada yang tak tahu macam mana nak buat inverse, so harapnya dia macam dapat petunjuk lah macam mana nak buat inverse ni. Okay, so 1 G inverse X is equals to 1 square root X minus 2 plus 1. Square root of X minus 2 plus 1. So ni minus salah. X minus 2 plus 1 betul. Betul. Ni salah lah sebab ada negatif kat sini. So sekarang kita nak tengok dia punya range sahaja di antara nak B dengan C. Saya ada salah buat ke? Sekejap. Saya ada salah kira ke kat sini? Saya dapat yang Teha? sama je. Ya. Tapi kenapa jawapan dia A? Kenapa salah ke? Oh, okay, sorry saya tak perasan betul. Okay, siapa yang buat sama macam saya ni salah sebenarnya sebab nampak ni dia bagi dekat sini where X is less than 0. So bila X less than 0, kita tak boleh suka hati ambil yang positif sebab bila kita tahu, bila kita ada kuasa 2, bila kita square rootkan dia, jawapan dia akan jadi plus minus. Plus minus kat sini. Okay, tapi kita tak boleh ambil yang positif, kita kena ambil yang negatif sebab dekat sini dia state dia nak yang X less than 0. So sebenarnya dekat sini adalah apa tu? Negatif X minus 1. Okay, so negatif X minus 1. So kita nak X sahaja, so dia akan jadi 1 negatif X plus 1. So saya buat negatif X minus 1 pula ni. Okay, square root dia akan jadi plus minus. Okay, kat sini. So, kita akan dapat 1 minus lah. Okay, tukar balik kat sini Teha. Kita sama-sama buat salah. Sebab saya tak perasan ni, dia ada bagi condition. So, X is equals to 1 minus square root Y minus 2. So, dia punya Z inverse adalah 1 minus square root X minus 2. Okay, so yang B dengan C sebenarnya salah. So, B dengan C ni salah. Ni salah, ni salah. So, jawapan dia sama ada A ataupun D. So, kita check dia punya jawapan ni. Macam mana nak check dia punya jawapan? Kita tahu kat sini kita ada starting point dia. 2 dengan 1. So dia punya range dia akan start dekat 1 lah sebab dia ada plus 1 dekat sini. Plus 1 dekat sini. Okay. Negatif square root
X minus 2 plus 1. So saya ajar hari tu dia punya starting point kalau positif square root X dekat sini. Ada benda kat belakang saya ni. Kalau negatif square root X dia macam ni lah. Macam tu. So jawapan dia ni range untuk G inverse adalah sama dengan range untuk ni adalah sama dengan domain untuk G. Range untuk G inverse adalah sama dengan domain untuk G. So daripada sini kita boleh tengok kita punya domain untuk G ni apa. So saya tengoklah dulu domain dia. X minus 1 squared plus 2. So dekat sini saya tahu dia punya minimum point adalah 1, 2. 1, 2 kat situ. Okay, tapi dia nak X yang less than 0. X yang less than 0. So kita tak lukis macam ni lah. Kita lukis begini sahaja. Okay, tak boleh sampai dekat 1 pun tak boleh. Dia mesti sampai dekat kosong sahaja kita punya kuadratik tu. So domain G kalau awak nampak kat sini adalah negatif infinity ke kosong. Okay, so negatif infinity ke kosong. So dia saja bagi kat awak negatif infinity sampai 1 ni sebab kalau awak tak perasan yang condition yang X less than 0 ni awak akan ambil negatif infinity sampai 1. So sebenarnya negatif infinity sampai kosong sahaja sebab asal dia tadi dia nak X less than or equals to 0. So jawapan dia adalah A. Okay, ni pun ramai orang salah dapat B dengan ramai yang jawab C sebenarnya untuk soalan nombor 19 ni. Okay, so boleh tengok betul-betul macam mana buat soalan yang tricky macam ni. Soalan nombor 19, a very good question but then a very tricky one lah. So jangan salah buat. Okay, a function f and g are defined by and state the domain for fx over gx. So kita tengok domain dia. Fx over gx adalah square root x plus 4 over x squared minus x minus 2. Kita boleh factorize dia jadi x minus 1. X plus 1 dengan x minus 2. So kita tahu bahawa syarat untuk value of x ni denominator cannot equals to 0. So maksudnya x plus 1, x minus 2 cannot equals to 0. So x cannot equals to negative 1, x cannot equals to 2. Macam tu. So domain dia adalah yang tak kena dekat negative 1 dengan 2. So C dengan D ni betul. A dengan B ni salah. Tapi yang mana satu di antara C dengan D ni, okay, kita tengok pula syarat untuk square root function. Square root function x plus 4. Dalam square root tak boleh negatif. So dalam square root kena lebih daripada kosong. Lebih besar atau sama dengan kosong. So x more than or equals to negative 4. So dekat sini lah jawapan dia. Tak boleh negative infinity. So jawapan dia adalah D. So dah habis dah soalan function and graph. So 5 soalan ni function and graph ni. Macam yang saya kata, saya dah bagi juga jawapan untuk objective question yang awak buat lepas dah habis topik 5 yang awak hantar dekat GC tu. So boleh try buat balik soalan dalam yang saya bagi tu. So awak boleh mungkinlah nanti keluar yang lebih kurang soalan yang kita pernah buat. At least awak dah tahu macam mana nak jawab dia lah. So daripada 5 soalan topik 5 ni, okay, banyak dia tanya pasal inverse. Maksudnya memang kena tahu macam mana nak buat inverse. So ni soalan bocor lah.
Mesti dia akan tanya. Macam topik 10 saya kata, mesti dia akan tanya pasal stationary point, critical point yang kena samakan DYDX dengan kosong. Mesti akan tanya soalan macam tu. So sama dengan topik 5 ni, mesti akan tanya pasal inverse, mesti akan tanya pasal logarithm dengan exponential graph. Sebab sebelum ni function yang dia tanya masa UPS tu tak melibatkan logarithm dengan exponential. So sekarang mesti dia akan melibatkan logarithm dengan exponential. So at least awak mesti tahulah macam mana nak cari domain, range dia, macam mana nak cari dia punya inverse, okay, untuk function ln dengan exponential. Okay, so itu 5 soalan daripada topik 5. Okay, find the value of K such that, so ini kita dah pergi kepada topik 8 pergi kepada topik 8. Dia kata find the value of K such that ni continuous at x equals to 0. So bila dia sebut je continuous at x equals to 0, maksudnya dia satisfy all the 3 condition. So what is the 3 condition? F0 must define. So what is F0? So nak guna function yang mana? Our problem selalunya tak tahu nak guna function yang mana. So it's either the first one or the second one, sebab ada equal ni, x yang ada equal dengan 0 ni dekat second function. So dekat situlah kita cari dia punya function untuk f kosong. So e to the power of k. Okay, how about this is the first condition. The second condition, limit must exist. Limit x goes to 0 must exist. So limit x goes to 0 minus, which is the function must be 2x plus 3 lah, sebab kalau kita buat number line, so this is 0, less than 0. Okay, less than 0, function dia adalah 2x plus 3. Dekat kosong dan more than 0, the function is e to the power of k plus 2x kan. Saya suka buat number line macam ni kan. Okay, so kita nampak approaching to 0 from the left. So kita akan pakai function 2x plus 3. Substitute 0, you will get 3. Okay, untuk limit x goes to 0 plus, kita tak guna function yang 2x plus 3. Kita guna e to the power of k plus 2x. So jawapan dia samalah, e k juga. So kita kena samakan dia orang 3 orang ni, which is e k is equals to 3. So macam mana nak dapatkan k? Kita ln both side. Ln e k equals to ln 3. So k equals to ln 3. The answer is 21. The answer is A. So very easy question untuk topik 8 ni. Okay, given where P is the constant, find the value of P if f is continuous at x equals to 4. Okay, sama macam tadi, beza dia adalah tadi dia less than 0, more than or equals to 0. So function tu function dekat define, dekat F4 adalah define. So kita pakai function yang kedua ni. Tapi untuk kiri dan kanan, kalau macam tadi, kiri dengan kanan dia functionnya berbeza. Satu 2x plus 3, satu lagi e k plus 2x Sebab satu macam ni less than 0, satu more than 0. Berbeza dengan function yang diberi ni, kalau kita lukis number line dekat x equals to 4, dia satu nilai sahaja, P sini. Tapi untuk kiri dan kanan, dia bukan ini untuk kiri, atas untuk kanan, atas untuk kiri, bawah untuk kanan, tak. Kiri dan kanan dia pakai function yang sama, which is x squared minus 16 over x squared minus 4x. X squared minus 16 over x squared minus 4x, macam tu. Nampak? Okay. So untuk approaching 4 from the left, limit x goes to 4 minus dengan limit x goes to 4 plus adalah function yang sama. Tak macam soalan nombor 21 tadi. Okay. So itu beza dia ya. Sebab ada lagi yang tak dapat bezakan. Masa dia buat konsep praktis tu, jawapan dia salah sebab dia ambil function kiri dengan kanan tu berbeza kalau soalan macam ni. Tak. Kalau begini dia beri function dari kiri dan kanan tu adalah yang sama. So x minus 4,
X plus 4 ni boleh simplify sebab bila kita masukkan 4 kita dapat 0/0. So it is indeterminate. Sekejap. T Denggi tanya. Mana phone saya? Why the answer is D? Yang mana soalan nombor berapa T Denggi? Oh, okay. Ingatkan yang saya tengah bincang. Okay, yang ni saya tengok kejap lagi ya. T Denggi. Saya tengah bincang set 2. Okay. X minus 4, X plus 4, X. X minus 4. So kita boleh potong. So 4 plus 4 is 8/4 is 2. So the answer is 2 untuk existence of limit dia. So syarat yang pertama mesti sama dengan syarat yang kedua, meaning that F4 mesti sama dengan limit X goes to 4. So X goes to 4 minus function yang sama, X goes to 4 plus function yang sama. So limit tu exist dekat 2. So F4 equals to 2. So P equals to 2. So the answer is A. Okay, so if I can answer T dan Y, dia ada telegram saya. Saya jawab sekarang lah terus. Kenapa jawapan dia D bukan B? Because of the word decreasing in the question. So soalan tu dah sebut decreasing, so our answer don't have to be a negative lah. Sebab dah ada perkataan decreasing daripada dalam soalan tersebut. So I have already asked 3 of my senior lecturer and they said the answer is positive. Okay. Kalau dalam soalan tu dah ada word decreasing. Okay, so 23, which of the following statement is true? Okay, so kita ada limit. Okay, x squared minus 1 maksudnya x minus 1, x plus 1. So dia punya bukan horizontal ya, vertical asymptote. Vertical asymptote adalah 1 dengan negatif 1. So ini salah sebab ini bukan horizontal asymptote. Dia adalah vertical. Kalau x sama dengan apa, dia adalah vertical asymptote, bukan horizontal asymptote. Ni salah. So vertical asymptote mesti x sama dengan apa. Dia letak y sama dengan apa, confirm salah. The vertical asymptote is x equals to 1 only. Salah sebab dia mesti ada negative 1 dengan 1. Salah juga. So the horizontal asymptote is y equals to 0. Yes, this is correct lah. Kalau yang lain ni semua salah. Tapi macam mana nak tahu horizontal asymptote dia betul ke tak, y sama dengan 0? Kita kena buat limit at infinity. Limit x goes to plus minus infinity untuk 3 minus x over x squared minus 1. So tak lama pun buat dia, sekejap saja. So kita factorize. Kita boleh factorize x. Kalau kita nak potong dengan x dekat bawah ni, nak factorize 3 over x minus x over x pun boleh. Kat bawah ni kita boleh factorize x squared 1 minus 1 over x squared. So kita dapat kat sini 3 over infinity minus 1. So kita ada 0 minus 1. Kat bawah ni kita ada x 1 minus 0. So 1 over x. So 0 negative 1 dengan 1. 1 over x, 1 over infinity is also 0. So that's why the horizontal asymptote is y equals to 0 is correct. So boleh guna limit at infinity lah untuk check dia punya horizontal asymptote for the function given. Okay, so itu sahaja soalan topik 8 sebab dia dah ada tanya topik 8 dalam section A, part A juga. So seterusnya ni adalah soalan daripada differentiation.
So given e to the power of negative 2y plus 2xy plus ln equals to 2, calculate the value of dy dx. So this is implicit differentiation. So kita tengok macam mana buat implicit differentiation. We have e to the power of negative 2y, kita differentiate dapat benda yang sama, kita cuma perlu darab dengan dia punya differentiation of power negative 2. So dy dx plus, okay, ni u dengan v. So u equals to x, 2x, u prime equals to 2. V equals to y, v prime equals to dy dx. So bila kita tulis hasil differentiation dia adalah 2x dy dx plus 2y. Okay, plus, okay, differentiate ni pula adalah differentiation of perut, which is negative 2 over the perut itself, 1 minus 2x. Differentiate 2 dapat kosong. Okay, so tak perlu susah-susah simplify dulu sebab dia dah bagi nilai x dengan nilai y. So lagi senang untuk kita masukkan dulu nilai x dengan nilai y yang dia bagi. So dia bagi x equals to 2, y equals to 0. Teha ada lagi tak dengan saya? Negative 2 e to the power of 0 dy dx plus 2 times x is 2 times 2, which is 4 dy dx. 2y is 0 minus 2 over 1 minus 4 equals to 0. So sekarang bila kita dah ada dalam in terms of a number, not x dengan y, lagi senang lah untuk kita tulis dia punya dy dx ni. So dy dx negative 2 times 1, negative 2 plus 4 is 2. Okay, so equals to negative 2 over 1 minus 4 is 3. So 1 minus 4 is negative 3. Negative 2 over negative 3 is 2 over 3. So 2 over 3 here. So dy over dx equals to 2 bawa pergi sebelah. So dia akan jadi 2 per 6. Which is 1 per 3. So the answer would be C. Negatif 1 per 3. Saya ada salah kira ke? Negatif 2, 1 tolak 4. Negatif 3. Ini positif. Negatif 2. 4. Kenapa saya dapat positif 1 per 3? Saya ada salah kira kat mana? Oh, ni plus Kenapa saya buat negatif? Plus kan dah salah. So, jawapan dia adalah negatif 1 per 3 C. Begitu. Okey. Okey, Teha? Okey, yang lain di YouTube. Sikit lagi. Kita ada lagi berapa? 6 soalan lagi nak buat untuk set 2 ni. Mungkin saya bincang laju sebab bukannya semua soalan susah. Sebab ada soalan yang awak boleh je buat dah. Cuma mungkin ada careless kat mana-mana tu lah. Okey, seterusnya kita ada x equals to 2t plus 1. Okey, so kita ada parametrik lah. Bila kita nampak macam ni, ini adalah parametrik. So nak tak nak memang kita kena cari dia punya first derivative dengan dia punya second derivative sebab soalan tanya yang mana satu yang betul. Okay, 2t plus t to the power of negative 1. So dx over dt is equals to 2 minus t to the power of negative 2. Okay, 1. And then y awak 2 tolak 1 per t kuasa 2 sama dengan 2t kuasa 2 tolak 1 per t kuasa 2. Ni saya cuma simplify sahaja dia. Okay. And then seterusnya saya ada y equals to 2t minus t to the power of negative 1. dy over dt is equals to 2 minus plus t to the power of negative 2. Which is 2 plus 1 over t squared. Which is 2t squared plus 1 over t squared. Okay. So dy over dx is equals to dy over dt 2t squared plus 1 over t squared. Okay, darabkan dengan dt over dx. dt over
dx, which is t squared over 2t squared minus 1. So potong-potong, so saya dapatlah 2t squared plus 1 over 2t squared minus 1 macam tu. So this is your dy dx. 2t squared plus 1, 2t squared minus 1. So betul. So dia kata at point 31 sama dengan 3. So maksudnya when x equals to 3 ni bukan dia bagi t dia bagi x dengan y. Okay. When x equals to 3, y equals t sama dengan berapa? Dia tanya. So kita pun masukkan when x equals to 3 and y equals to 1, t kita sama dengan 3, y sama dengan 1, walaupun kira lah dapatlah t sama dengan 1. So kita boleh masukkan kat sini 2 tambah 1, 3. 2 tolak 1, 1. So jawapan dia 3. So betul tak? Jawapan dia betul. Ni betul Okay, seterusnya kita tengok d squared y over dx squared pula. Saja je suruh kita cari semua. So apa itu d squared y over dx squared? Dia adalah differentiation d over dt of your dy dx tadi. Okay. Divide by dx over dt. Ataupun kalau nak darab dt over dx. So kena cari dululah differentiation of dy dx yang kita ada tadi. So ni dy dx kita. So kita nak differentiate dia lagi sekali with respect to t. 2t squared plus 1 over 2t squared minus 1. So tak nak memang kena guna quotient rule. V u prime minus u v prime over v squared. 2t squared minus 1. Ni v kita. U prime kita adalah 2t. Okay, minus u v prime 2t squared plus 1. V prime adalah 4t. Saya salah buat kat sini. U prime adalah 4t. Okay, divide by v squared 2t squared minus 1 squared. Tapi dia dah cakap kat sini. Okay. So carilah dia punya d squared y over dx squared ni. Kita dapat berapa? Simplify awak buat. Kalau tak dapat ni bagi tahu saya. Kita check kat mana salah dia. So dan jawapan dia betul Negatif 8 per y cube. Ni tak habis lagi ni. Ni baru kita buat yang atas. Ni yang kita buat quotient rule ni baru untuk yang warna biru ni. Okay, saya kena cepat sebab masa dah nak habis. Lepas tu bila kita dah dapat jawapan dia ni, and then kita darab ataupun kita bahagi dengan dx over dt ataupun kita darab dengan dt over dx. So awak akan dapatlah betul jawapan dia ni. So jawapan untuk soalan 24 ni adalah, soalan 25 ni adalah D So boleh try buat. Ini parametric equation. Mesti dia akan tanya at least satu soalan parametrik, at least satu soalan implicit. Saya sebut at least. So nampak dekat sini dia tanya lagi pasal parametric equation. So pun boleh buat juga parametric equation lagi. Ni pun implicit differentiation lagi. Okay, saya bagi solution dia. Kau apa dah? 854 dah. Okay, nombor 26 dengan 27 ni saya bagi solution dia sekejap lagi. Okay, kita tengok soalan topik 10 ni. Given V equals to and W decrease at the rate of 2 cm per second. So bila dia sebut rate untuk W, so dia bagi sebenarnya dW over dt sama dengan negatif 2. Find the rate of change of V. So dia minta dV over dt. Soalan rate of change memang macam ni. Satu information dia bagi and then kita kena tahu apa soalan dia tanya. So dia minta dV over dt. Saya kata mesti start dengan dV berakhir dengan dt. So apa yang dekat tengah-tengah ni kita akan letak dia dW lah. Sebab itu yang information kita bagi. So dW over dt kita dah ada. Sekarang kita nak cari dV over dW. So dV over dW kita boleh differentiate function ini. Awak pun differentiate lah menggunakan quotient rule. So mesti akan dapat lah jawapan dia. Masukkan pula W equals to 30. Lepas dah differentiate, lepas
Lepas dah differentiate baru masukkan W sama dengan 30. Jangan awal-awal dah masukkan W sama dengan 30, lepas tu tak tahu nak differentiate apa dah. Yelah, dah awak pergi jadikan W tu sebagai dia punya nombor value kat situ. Tak boleh. Differentiate dulu baru masukkan W sama dengan 30. Okey, so ini adalah lebih kurang dengan soalan yang saya bagi dalam soalan objektif Google Classroom tu. Nanti pun saya akan bagi solution. Right circular cylinder. Shape of right circular cylinder. Macam mana bentuk right circular cylinder tu? Bentuk silinder biasa lah sebenarnya. The cylinder has radius r cm and height h cm. A total surface area. Okay, so dia bagi dekat sini total surface area. So awak kena guna formula surface area untuk silinder. So kena hati-hati. Kadang-kadang soalan tu tanya silinder tu terbuka lah. So kalau terbuka, nanti dia punya apa tu? Dia punya bulatan tu akan jadi satu je. So ni nampak ni ends open. So pada asalnya formula untuk surface area adalah 2 pi r h plus 2 pi r squared. Sebab bentuk silinder tu bila kita buka dia adalah bentuk segi empat dan dia ada dua bulatan ni. So pi r squared, ni pun pi r squared, ini 2 pi r h. Okay. Formula luas dia. Tapi sebab vas kita ni, pasu kita ni, dia adalah mestilah terbuka kat atas kan. Kalau tertutup dia adalah tin. So formula untuk S ni tak ada 2 pi r squared, dia adalah pi r squared sahaja. So macam tu sahaja. So daripada sini awak boleh differentiate untuk dapatkan dia punya ds over apa yang dia minta kat sini. To maximize the volume of the vessel, calculate the volume in terms of R and R value. R. Dia suruh cari calculate the volume in terms of R and the value of R. And the value of R. Okay, dah confused dah kat situ soalan. So yang ni pun saya akan bagi solution dia sekejap lagi sebab dah habis masa dah untuk lecture kita. So kita jumpa dalam tutorial ketiga, tutorial terakhir semua orang. Dan kita akan sambung buatlah revision set ni. Saya akan buat semampu dan sebanyak yang boleh untuk kita bincang supaya bila awak buat nanti awak tahu nak rujuk dekat mana. Okey, bukan pilih soalan yang mana yang senang jawab nak buat. Okey, saya tak nak macam tu ya student saya semua. Saya tak nak awak main pilih-pilih soalan masa buat latihan ni. Jangan macam tu sebabnya kita dah buat latihan ni, kita dah bagi banyak-banyak soalan. Masa latihan ni lah kita nak try buat semua soalan sebab kita tak tahu rezeki kita dalam exam nanti macam mana. Mungkin masa kita buat soalan ni kita rasa dia susah, dia complicated nak buat tapi kita cuba try fahamkan, nanti exam soalan tu jadi mudah. Kita tak tahu rezeki kita, yang penting kena usaha. So jangan pilih-pilih soalan mana yang awak nak buat. Jangan give up sebelum awak usaha. Tengok je soalan tu panjang awak tak nak buat dah. Padahal mungkin soalan tu panjang tapi bila awak try fahamkan dia mudah. Okay, ada lagi satu masalah bila awak study adalah, saya faham awak baca soalan sampai 5-6 kali awak tak faham soalan tu dia minta apa. Kan? Memang banyak kejadian yang macam tu. Baca 5-6 kali tak, otak awak jadi macam orang kata apa, blank, tak tahu nak buat apa dah. So caranya adalah tak apa, baca balik soalan lain, nanti awak pergi balik kepada soalan tu, selawat banyak-banyak, baca doa banyak-banyak. Lepas tu pergi balik pada soalan tu, insya-Allah lepas tu awak bolehlah balik jawab soalan tu. Sebabnya yang dia tanya nanti lebih susah daripada apa yang kita dah pernah bincang pun. So itu saja daripada saya. Takut cikgu kelas awak lepas ni marah pula lambat. So dah pukul 9 dah. Nanti saya sambung bebel dalam tutorial. Okay, thank you semua. Assalamualaikum. Bye, thank you Teha. Madam.